문이. YouTube, kita berjumpa kembali ya. Alright. Yang sebelum ini tu bukan video terakhir. Ada lagi video yang lain. Bila terakhir tu diharapkan tak akan berakhir selama-lamanya lah. Tetapi rasanya patut akan jadilah tu. Tapi bila tu kita tunggu sajalah. Jangan sedih, jangan tak happy. So kita teruskan unbox kita pada hari ini. So, apa yang ada pada hari ni, consider sebab semua pun saya kata consider special kan. Sebab dah nak akhir-akhir ni, semua pun special lah. Semua pun rare-rare. Tapi yang ni memang bukan cakap suka-suka. Ini memang rare. Kenapa? Kerana dia adalah model pertama yang betul-betul boleh buat apa yang sepatutnya dia buat. Jom kita lihat dulu sebelum saya cerita lebih panjang. Nah, kotak hitam-hitam ni. Nah, alright. So ini dia model kita pada hari ini adalah daripada XYL, iaitu Xiao Yue Liang. Kalau anda kenal ARP9 yang memang consider popular tu lah. So ni brand dia, So model CA870. Walaupun dia sini tulis semi automatic rifle, tapi dia memang bukan rifle lah. Okay, guna ke 7-8mm. Apa lagi? Tak adalah special sangat kotak dia. Jom kita lihat isi dia. Itu yang specialnya kan? Baik. Susah pula nak buka. Okey. Oop. Okey. Macam inilah. So, first memang tak lain tak bukan. Ada dia punya user menu. So, inilah rupa dia. CA870. Sebenarnya CA870 ni adalah shotgun lah. Shotgun jenis blaster yang saya kata dialah yang betul-betul boleh buat apa yang dia ataupun diklaim boleh buat adalah kerana ini adalah model shotgun yang betul-betul boleh tembak dia punya gelbol secara berterabur. Walaupun sebelum ni memang ada banyak juga shotgun blaster yang ada di pasaran seperti AKA, Bingfeng, S1897, tapi semua tu dia tembak bukan burst, dia lebih kepada sebiji-sebiji. Ini memang boleh burst lah. Alright, so kita keluarkan dulu apa yang ada kat sini dan kotak kita letak tepi. Dia memang kacau lah kotak. Okay, baik. Okay. So sebelum kita tengok kotak yang ni, apa ada dalam tu, kita tengok ni dulu. Hui. Wow. Tengok color biru ni. Ni daripada metal lah. Dan perasan di tangan memang consider berat lah. Cuma, ini part daripada nylon. Lepas tu ni pun nylon. Yang besi ni, atas bawah besi lah. Barrel dia. Handle dia ni. Bunyi. Wow. Bunyi dia memang cantik. Dan ni daripada plastik ataupun nylon lah kot. Nampak macam plastik lah. Ini pun. Dia bukan kayu betul lah. Tapi memang perasan di tangan berat. Disebabkan ini memang daripada metal lah. Bahagian tengah ni lebih kurang lah. Sama dengan Bingfeng punya. Sama dengan AKA punya R1. Okay. Sebelum kita nak cakap lebih lanjut, kita tengok apa yang ada dalam kotak ni dulu. Okey, ada gelbol ah. Lepas tu dia ada bagi sling ah untuk ikat. Ni ada consider speed loader untuk gelbol lah. Okey. Ada Allen key satu.
Dan last, ha, ni yang istimewa ni, Mac dia. Mac dia istimewa. So Mac dia kali inilah yang menjadikan dia boleh betul-betul burst lah. Artinya dia tembak beberapa biji berterabur lah sekali. Tapi apapun, nanti saya tunjuklah cara macam mana nak reload. Lepas tu saya try buat tembakan video, tembakan dia berterabur. Sebab dia berterabur, nak FPS tu memang susah nak detect. So maybe FPS punya part dah tak ada lah. Cuma mungkin ada tembakan punya part. Tapi perasaan ni tangan memang sedap tau. Dan bat dia ni boleh tukar. Kalau ikutkan dia punya menu, dia punya user menu ni, dia boleh tukar bat lah. Artinya daripada bat yang pendek macam ni, dia boleh tukar bat macam shotgun biasa lah. Okay, kita tukar angle dan kita lihat lebih detail selepas ini. Okay, so kita dah tukar angle. Sebelum kita mula, kita bagi anda tengok ukuran dia dulu. Jumlah kepanjangan dia around dalam 59 cm. Ah, berat dia pula, okay, berat dia boleh nampak kah? Tak boleh nampak kan? Ha, macam ni. Berapa tu? Kalau saya boleh nampak lah di sini. Ha, nampak sebab atas ni lampu terang lah. 1.2 kilo. Walaupun anda rasa 1.2 kilo tu macam tak berat sangat kan, sebenarnya dia berat lah. Sebab ni bahagian depan ni memang berat. Dia ni batang ni outer daripada besi lah. Yang bawah atas ni pun memang daripada besi. Dan dalam ni pun rasa besi-besi lah sikit. Dan yang lain tu memang nylon. Alright, jom kita lihat secara dekat. Ha, nampak tak? Ni daripada CNC. Saya rasa dia CNC lah ni. Memang cantik lah, ada line dia. Ha, ni tulisan, ada apa, 12 gauge. Ha, ni besi-besi semua ni. Ha, cuma ni lah part ni daripada plastik. Ha, ni Remington model. Ha, ini daripada plastik juga, kayu lah. Ha, ni belakang ada tempat QD sling. Sling lah, bukan QD lah ni, sling. Ha, sebelah sini pun memang dia macam ni, kayu. Sini tak ada tulisan apa. Dan kalau anda time anda pump ni, dia gerak sikit. Ha, nampak sikit je. Dia gerak sikit je. Okay. Dalam tu saya tak nampak sangat. Sekejap, saya intai sikit. Oh, okay. Di dalam tu sebenarnya boleh nampak ada dua inner barrel dia. Dua lah. Okay, ini dah siap. Lepas tu kita tengok yang ni pula. Ha, ini yang special. Ini yang special. Anda boleh nampak tak ni lengkungan yang ni? Ha, inilah tube gel ball. Gel ball masuk ke sini dan dia akan ditolak keluar oleh satu spring kat sini. So cara masukkan gel ball daripada lubang yang ni ya. Ni, dia tak ada tempat bukaan semua. So memang daripada lubang. So kita try reload. Kita menggunakan gel ball ah. Ini adalah Meteor 7-8mm gel ball Meteor ah. Gel ball tak bahaya kalau anda tekan dia pecah ya, okey. So masukkan gel ball, ni speed loader yang dibagi tu, warna merah ni menarik ni. Okay, masukkan gel ball dulu. Alright, dan anda tengok di sini ya, harap-harap boleh nampak lah gel ball. Ha, masukkan ikut sini. Masukkan ikut sini. Around berapa biji tu saya tak kira lah. Tapi memang ha, okay, sehingga anda rasa dah, dia dah tertahan. Dah consider penuh lah ha, okay. So gel ball dia dah masukkan kat sini. So ni dah penuh lah ni. So dah masukkan kat sini semua. Lepas tu time anda clock nanti, anda tarik, dia akan keluar beberapa biji sekali. Dan memang ini adalah shotgun lah, jenis blaster yang memang boleh tembak burst lah, bertaburan punya, berterabur punya. Yang first, yang sebelum ini punya semua memang sebiji-sebiji lah. Okay, so kita pergi kepada close up. Selepas close up nanti FPS saya rasa tak boleh nak buat.
Tapi apapun saya try, kalau boleh lah, sebab dia burst kan beberapa biji, memang rasa tak boleh lah dengan chrono tu. Kalau boleh pun saya rasa bacaan dia memang pelik-pelik sikit lah. Tapi saya akan try lah bagi video dia burst. Artinya tembakan dia berterabunya macam mana. Satu kali reload macam ni boleh tembak dalam around 4 kali. Okay, so maybe anda perlu dapatkan lebih banyak mag yang ni lah. Okay. Okay, so kita mulakan dengan FPS lah. Kita try boleh ke tak dia dapatkan bacaan FPS lah. So, clock. Right. 172. Sebenarnya dia keluar lebih daripada satu biji lah. Tapi dia detect sebiji saja. Okay, tembakan kedua. Okay, 168. Consider kuat juga. Oh, 159. Ini pecah sebab dia memang detect lebih daripada sebiji lah. That's why dia kira macam dia burst lah. Ada lagi ke tak? Tak lagi. Ini pun consider dia burst lah tu. So tengok dia sampai 7 biji. Padahal yang keempat tadi kan. Lagi ke tak? Okay. Pecah. Habis. Okay, around dalam 5 shot. So sekarang saya try adjust ke belakang sikit untuk tengok dia punya burst shot tu macam mana ya. Okay, so try macam ni je lah ha, sebab tak pernah nak buat test shooting di tempat yang limited yang ni. So tu apron sebenarnya. So dia hitam kan. So harap-harap bolehlah anda nampak ya. Okay. Sekali lagi. Okey, 5 shot saja. Okay, kita try lagi pada jarak yang jauh sedikit. So, try lah. Okay, itu je. Harap boleh nampak lah. Okay, so tadi anda dah lihat kan dia punya FPS, dia punya tembakan, walaupun tak berapa kill, tak berapa clear lah, tapi memang dah menunjukkan dia punya performance lah. Dan saya tembak dia, artinya lain selain daripada tembakan test tadi, dia sebenarnya consider kuat tau dan juga consider lurus lah. Accuracy dia memang ada juga. So memang model ni memang menarik. Perasaan di tangan pun best. Daripada Xiao Yue Liang, memang consider model yang quality dia okey lah. Sebab semua tu kan. Dan memang seronok lah dia main. Dan memang yang first lah, dia burst. Ada burst shot yang betul-betul burst punya. Yang sebelum ini memang kurang lah. Dan tengok dia punya, hui, cantik lah kepala dia semua ni. Okay. Kepada anda yang baru saja mengikuti channel kami, so jangan lupa untuk tekan button subscribe, tekan button lonceng, dan subscribe tu adalah free ya, tekan je. Okay? Dan kalau anda nak dapatkan info lebih lanjut ataupun nak dapatkan link untuk purchase model ni, try tengok di bawah description juga. Saya akan try letakkan link di sana, walaupun sekarang ni memang tak ada stock, tetapi stock kami memang on the way ya. Dan maybe anda akan tanya, kata China dah ban, kenapa ada pula stock on the way kan?
apa-apa yang kami order memerlukan masa 3 ke 4 minggu dari China untuk sampai ke Malaysia. So memang barang ni kita dah order sebelum China kata ban lagi. So ertinya apa-apa yang ada sekarang, kalau anda tak dapatkan dia ataupun anda tak beli, memang rasanya lah tak akan ada lah, dan memang limited dan rare lah. Okay, harap kita ada lagi video selepas ini. Harapnya macam tu lah. Kalau tak ada, anggaplah ini adalah video yang terakhir. So, jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Kalau ada, saya Sean daripada Blaster Mania. Bye-bye!